Jangan sesekali bawa mak dia jumpa. Cha lagi. Cuma dan cha. Sorry. Last sekali. Muka tu walaupun hati ni saya ni berdarah ni tau. Terima je lah cinta saya. Dia rasa aku kena. Best man wins. Itu tanpa ke Nona? Mesti lelaki lain eh? Saya dah makin sweet, saya beli bunga tau. Sanggup sini.